selamat sejahtera. Saya Jai daripada Draco Nature Camp. Lokasi kami di kampung orang asli Sungai Cincin. Dan kami officially started pada 2013. Konsep kami adalah nature school, yang mana kami mementingkan nature konservasi. Aktiviti yang kami ada lebih pada nature, yang mana salah satu daripada aktiviti utama kami adalah educational nature walk, yang mana kami akan buat jungle trekking. Kami masih lebih kurang dalam 2 jam melalui kawasan hutan dan air terjun di sepanjang Sungai Cincin dan berakhir di Lata, yang mana sepanjang jalan pihak kami akan cuba berkongsi informasi berkaitan pokok-pokok herba, tumbuh-tumbuhan dan pokok-pokok yang boleh kita jadikan sumber survival di dalam hutan. Satu lagi aktiviti kami adalah educational night walk, yang mana kami akan bawa tetamu mengelilingi kawasan belukar di sekitar kawasan campsite kami, dan kami akan cuba kongsi maklumat berkaitan hidupan waktu malam, yang mana kita boleh jumpa spesies rare seperti stick insect, Hyperthyroid delatata, yang adalah satu serangga yang boleh kita jumpa di kawasan tapas saja, dan dia adalah salah satu serangga yang menghasilkan telur terbesar bagi spesies serangga. Dan selain itu kita boleh jumpa haiwan-haiwan nocturnal yang mana aktif waktu malam, untuk ular, mungkin apa lagi ada spesies lizard dan macam-macam lagi yang boleh, yang sepatutnya kita boleh kongsikan untuk anak-anak kita dan pelajar-pelajar untuk belajar berkaitan dengan nature. Selain itu, kita ada sediakan campsite yang sesuai untuk family yang berhampiran dengan sungai. Fasiliti yang kita ada menyewakan kemah dan segala peralatan berkaitan perkemahan dengan harga yang berpatutan. Juga kita sediakan perkhidmatan catering untuk mana tetamu yang mementingkan keselesaan dan tak perlu untuk bawa peralatan memasak. Daripada itu, aktiviti lain yang lebih hardcore, kami buat hiking ke Gunung Relau, Gunung Bujang Melaka, dan speciality kita buat circle Relau ke Bujang Melaka. Yang biasanya kami buka untuk dalam setahun ada 4 trip kita buka. Keistimewaan Relau, kita ada peninggalan sejarah di atas tu. Bujang Melaka bersama, kita boleh jumpa kesan serpihan kapal terbang zaman British. Ada satu lagi kesan sejarah, tak lupa nak beritahu. Empangan zaman British yang kita boleh jejaki dalam masa perjalanan 30 minit daripada campsite kami. Buat tetamu yang belum pernah mengunjungi Draco Nature Camp, jemput datang, kita ada facilities seperti bilik air, toilet yang sentiasa kita jaga kebersihannya, dan ada dewan untuk kita panggil dewan ataupun ruang serbaguna untuk kita gunakan untuk solat dan aktiviti di dalam aktiviti indoor. Itu saja, jemput datang, nikmatilah alam semula di Draco Nature Camp.